Seandainya kau mendahulu. Hai Dok. Hai bang, assalamualaikum. Salam. Nak bagi tahu, tak payah panggil Dok lah bang. Saya kerja hantar dokumen je. Don't hate me ya. Itu bergantung komen abang nanti. Awak nyanyi, saya tak boleh bagi point apa-apa. What? I'm sorry for that. Kenapa? Because from the start till the end, you out of tune. Siapa nyanyi from start? Saya nyanyi part last je tadi tu. Ya. Yeah? Saya nyanyi part last je tadi. Bila first Doc sampai last? Bila masa saya nyanyi dari mula? Macam mana saya nak cakap? Oh, habis tu dari tadi saya nyanyi, abang dengar ke tidak? Suara siapa yang abang dengar tadi? Yang nyanyi dari mula tadi tu? Saya nyanyi part last je. Baik abang cari alasan lain. Cari alasan lain. Awak salah rumah. Ha. Itu baru betul bang. Tadi last-last saya ada masuk lagu lain kan. Aduh, sorry abang. Saya pun tak tahulah. Entah apa yang merasuki diri kan. Tiba-tiba masuk salah rumah kan. Dah betul dah masuk rumah mula-mula tadi tu. Tapi saya keluar pintu belakang masuk rumah lain kan. Aduh, macam mana dari lagu kumpulan apa, Lemon Tea tadi tu? Terus pergi lagu apa tadi? Towards the End. Bukan. Bukan lagu orang putih bang, lagu Melayu. Alert. Bukan lagu Melayu. The Right Key. Bukan lagu Melayu. Nak tanya pribadi. Lagu siapa tu? Tanya pribadi. Siapa nyanyi lagu tu? Tak pernah dengar pun? Tapi tak apalah bang kan, walaupun saya salah rumah tapi saya nyanyi tak sumbang kan. Saya nyanyi sumbang ke tadi bang? Awak tahu tak ya awak sumbang? Kenapa tanya saya balik? Abang rasa saya ada sumbang ke untuk sakit kepala? Fikir balik, ada tak? Weh, lama benar mikirnya. Tak adalah tu kan? Saya tahu saya nyanyi tak sumbang. Just don't perasan. Sumbang ke tidak ni bang? Sumbang. Okey bang, part mana yang sumbang bang? All the way. Ya ke? Okey, bagi tips sikit bang, macam mana supaya kita nyanyi tak sumbang bang? Next time, you kena alert. Oh, alert. Kira macam pencuri. Nak buka pintu lah bang, betul tak? Pandang kiri kanan kan, sambil buka pintu pakai master key. Kadang-kadang tu bawa kunci banyak kan. Test satu-satu mana yang boleh buka kan. Jangan continue balik key yang tu. Memang bang, biasa key yang dah try tu kan, kita keluarkan daripada keychain dia kan. Biar tak terpakai lagi sekali, betul? Buang masa tu. Biar awak diam pun tak apa. Hah? Kalau diam macam mana kita nak terbuka pintu tu? Sampai awak dapat the right key. Nak dapat the right key, kena carilah mana boleh diam. Ataupun awak pengsan pun lagi best. Lagi nampak awak cantik. Nak buka pintu pun nak buat pengsan ke? Lepas tu pengsan baru nampak cantik. Kita nak reveal markah kita sekarang. Dan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, yes, you memang tak ada salah. Dua daripada Abang Ajay. Anjay betul. Dua je. Out of tune sikit tak apa, Dok. Kalau tak sengaja macam mana? Dosa ke? It's okay. Alah, abang okeylah. Saya ni yang tak okey, bang. Apa dua je, bang? Bagilah lebih sikit markah. Orang lain dapat 50, 70. Saya dua je. Tapi all the way tu. Mana ada all the way sangat, bang? Ingat saya ni penyamar dalam ikon See Your Voice ke? Pekat tone. Awak buatkan macam benda tu, awak tak salah. Bang, tak adil lah bang macam ni. Penyanyi lain pun tadi ada je yang sumbang-mambang saya dengar. Dapat gak 60, 70, 80. Atas tapak parking ni. Boleh je, tak kena pun. Tu kemah tu, tak ada niaga lagi. Tak kena angkut pun. Never mind. Apa never mind? Saya nyanyi pun sedap je macam orang lain.
Alah. But you have to stop. Apa? Apa? Stop apa? Apa stop? And stop it. Cakap Melayu lah. Tak apa. Apa yang tak apa? Ha, dua markah ni saya nak redeem kok kat McD pun tak dapat tau. Balik lah macam ni. Balik? Balik lah. Buat apa duduk sini lagi? Dapat apa? Dapat the right tune. Orang nak markah, bukan nak tune. Waalaikumsalam. Sebelum bawa nak nyanyi, I want to clear it in the first hall. Tak faham bahasa Melayu, bang. How are you? Fine, good. Last week is very dusty for my life. Disaster habis. Saya tak suruh abang yang buat sendiri. Okay, tujuan saya dekat sini ialah saya bukan nak datang sini nak hentam semua orang. Minggu lepas abang baru hentam saya. Tapi just think positif. Kamu mempunyai masa yang singkat. Betul? Betul. Sebab mungkin saya tersalah. Ya, saya akui saya tersalah perkataan. Mungkin ya, itu memang betul pun. Prinsip saya apabila saya mencuri sesuatu, because saya begitu peka dengan bunyian dan saya begitu teliti dengan setiap notes. Ya. Tapi tak semestinya awak tak bagus. Saya tahu. Dan di sini saya ingin memohon ampun dan maaf jikalau saya ada terkasar bahasa. Tapi percayalah, tujuan saya adalah untuk melihat budak-budak muda seperti ini, bila dia keluar, mereka akan menjadi evergreen. Abang aja buat group call ke? Ingat cakap kat saya je. Evergreen bermaksud mereka akan stay dalam industri, sama juga seperti artis dulu yang stay sampai sekarang kerana besar pada kualiti dan pada talent mereka. Jadi, biar saya dicaci, dihina, dihentam. Tapi sebagaimana saya cakap, jauh hari mengenal manikamnya, dan saya tetap stand pada prinsip saya. Yang apa saya inginkan, budak-budak keluar, mereka tahu bagaimana cara menyanyi yang betul dan view mereka setanding dengan talent diorang. Fizz, ya, bang. Anggap saya macam juri dan bro. Alright. Okay, and all the best for you. Thank you, bang. Prove me if I'm wrong. Pasti tu, bang. Hello? Hello? Let's go.